Hai, Assalamualaikum, bersama saya dengan Cikgu Adam. Saya ingin motivasi anda. Jadi untuk hari ini kita nak belajar berkenaan dengan pertukaran unit daripada meter kepada sentimeter, level yang ketiga. Jom kita tengok. Okey, di sebelah saya ada tulis 1.23 meter. Jadi macam mana nak tukar pada cm? Mudah saja. Cikgu ada dua cara. Cara yang pertama iaitu kita perlu ambil dulu satu tadi, satu nombor yang depan titik perpuluhan tadi, satu tu bersamaan dengan 100 sentimeter. Kita tulis dulu 100 sentimeter. Okey. 1 meter bersamaan dengan 100 sentimeter. Okey, belakang satu ada tak nombor? Ada, nombor 2 kan? Okey, padam sifar dekat belakang dia dan tulis nombor 2. Dan seterusnya, belakang nombor 2 lagi tak nombor? Ada, nombor 3. Jadi sifar yang belakang sekali tadi padam, kita tulis nombor 3. Jadi 123 sentimeter. Dapatlah jawapan untuk cara yang pertama. Untuk cara yang kedua pula. Okey, untuk cara yang kedua, kita kena darabkan dengan 100. Kenapa 100? Sebab 1 meter bersamaan dengan 100 sentimeter. Kita ambil 100 tu untuk didarabkan. Tetapi dalam darab, kalau kita tulis darab, lama nak jawab. Jadi apa yang cikgu ajar ialah pelajar-pelajar kena tengok ada berapa banyak sifar dekat nombor 100. Ada 2 kan? Okay, jadi kena gerakkan titik perpuluhan di depan nombor 1 tu, gerak ke belakang 2 kali dan dapat jawapan 123 perpuluhan sifar sentimeter, ataupun nama lainnya ialah 123 sentimeter. Okey, terima kasih. Jadi, ada kabar manfaat? Kalau manfaat, jangan lupa like dan share kepada kawan-kawan. Bye.